No. Atung pasir kilau ko. Tama ni. Usah ya, bye. Oke. Ah, pura kulit usah. Pura kupat tama ni sebenarnya. Kupat. Atlang. Oke. Ini. Hai, atung pasir lu. Kilau ko. Ilaw lagi kayak dindut. Kaya dindut tak kita ikut skin ilaw. Tapi nak pas yang lepas kena mga wadah, istri dia. Eh, ang limon. Tepis kita. Ay. Ilaw na yung mga kaya. Loh, kusang lagi buat dikri undur dia nga. Tapi ipo mang. Ah, biyabas. Biyabas. Oke raw, beli mana? Biyabas daw. Rog lain lagi punya aw. Paksit lang lang aw. Gawa sana. Kena aw na to ron. Mayar bagi mga ipun. Sus! Kena bagi yahar bagi ipu orang pada. Kena ba sipit kena aw. Nah. Amaron. Lebang kaya arif sayo. Terus ng pius sekarang. Amaron. Ye! Kamara kabot tadi, Kamara lagi kuang. Payas tonto. Unsa ka na yun? Ya bos ni kena betul tak ojut. Ya bos ni. Bila ni balik. Woi. Santai juga ni. Mesti piat dengan yang susah ni di kuharun lah. Waktu ni nak kuat. Bikin Tuhan. Libu kita ni. Mahor tak pun mengatakan dia. Terus dari si penguat. No.